sangat sampai ni yang nombor dua tak, tak sampai soalan yang. <tid> baik, baik sekarang saya jemput uh, Datuk Wira Mah Mah, Dr. Hatta Muhammad Ramli terima kasih untuk yang soalan saya soalan nombor tiga Tuan Yang Dipertua terima kasih kepada yang berhormat Senator atas pertanyaan ini Rangkaian Aduan Komuniti Awam Nasional ataupun RAKAN merupakan inisiatif digital Kementerian Perpaduan Negara melalui Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN bagi memperkukuh sistem pelaporan isu perpaduan di lapangan berasaskan prinsip community intelligence iaitu community menjadi sumber awal pengesanan isu sensitif yang boleh menjejaskan keharmonian sejak dilancarkan pada 19 Jun 2025 sehingga kini seramai 450 orang pengguna telah mendaftar di aplikasi Rakan sebanyak 38, 38 aduan rasmi telah diterima meliputi enam kluster utama iaitu tadbir urus pembangunan, keselamatan, politik, kenyataan berbaur kebencian agama dan perkauman. Bagi soalan kedua, kementerian sememangnya mempunyai perancangan untuk mempertingkatkan dan membangunkan sistem rakan agar berfungsi bukan sahaja sebagai saluran aduan awam tetapi turut menjadi platform pelaporan awal atau early warning system yang lebih efektif termasuk bagi isu diskriminasi dan ketegangan komuniti. Antara penambahbaikan yang telah dirancangkan adalah pertama pengukuhan teknologi sistem rakan melalui pembangunan aplikasi mudah alih serta papan pemukaan masa nyata real time untuk memaparkan tren aduan dan risiko isu perpaduan di komuniti. Integrasi data dengan agensi seperti PDRM dan SKMM juga sedang dimantapkan bagi mempercepat tindakan terhadap aduan yang melibat unsur jenayah atau kebencian. Kedua, penambahbaikan aspek perlindungan pelapor. Kementerian sedang meneliti ciri pelaporan anonim serta langkah keselamatan data yang lebih ketat bagi melindungi identiti pelapor selaras dengan amalan terbaik pelindungan whistleblower Ketiga, penetapan mekanisme tindakan yang lebih jelas Ini termasuk garis masa maklum balas, penetapan agensi peneraju mengikut kategori aduan serta audit berkala supaya semua aduan bukan sekadar direkod tetapi diurus secara profesional dan telus. Keempat pengukuhan literasi masyarakat melalui rangkaian jentera perpaduan iaitu kawalan rukun tetangga dan mediator community serta kerjasama dengan rakan strategik Pusat Nadi di bawah Kementerian Komunikasi, KPN akan memperluas Program kesedaran bagi menggalakkan komuniti membuat laporan yang tepat, bertanggungjawab dan membantu mencegah isu diskriminasi di peringkat awal. Akhir sekali, kementerian melalui JPNIN akan menyediakan laporan status berkala merangkumi statistik aduan, tindakan susulan dan keberhasilan intervensi bagi memastikan sistem ini terus dipertingkatkan dari masa ke semasa. Sekian terima kasih. Selain tambahan. Terima kasih. Terima kasih Menteri atas penjelasan begitu baik. Ya. Fungsi memantapkan perpaduan ini bukan hanya tugas satu kementerian tetapi adalah memerlukan pendekatan keseluruhan jentera kerajaan termasuk rakyat. Jadi apakah selain daripada polis diraja yang disebutkan tadi, apakah usaha kementerian untuk linkkan sistem ini kepada semua semua kementerian, semua jabatan yang berkaitan supaya pelaporan dapat ditangani dengan cepat dan lebih tuntas. Terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan tadi. Saya amat setuju bahawa perpaduan bukan sahaja tanggungjawab kementerian perpaduan sahaja. Tanggungjawab di terletak di atas bahu setiap lapisan masyarakat dan juga agensi kerajaan. Uh, bagi menjawab soalan tambahan tadi, Kementerian sentiasa bekerjasama dengan agensi-agensi kerajaan yang mempunyai tanggungjawab yang penting. Uh, untuk memastikan perpaduan dan juga kesejahteraan masyarakat supaya semua inisiatif Kementerian Perpaduan dapat juga dimanfaatkan oleh agensi-agensi tersebut. Sebagai contoh, baru-baru ini PDRM telah mengadakan satu program yang sangat-sangat baik iaitu program Unity for Safety yang telah dihadiri oleh lebih kurang seribu pemimpin agama dan juga NGO-NGO um, agama dan uh, yang bertajuk hmm. program merentasi cabaran memacu kesejahteraan dan kementerian melalui JPNIN telah mengambil kesempatan itu sepenuhnya dengan memberi uh, taklimat berkenaan dengan penggunaan rakan dan juga telah menyentuh semua aspek cabaran pemimpin penganut agama dalam mengekalkan keharmonian dan perpaduan masyarakat dan bagaimana rakan boleh membantu dan telah meminta kerjasama pemimpin-pemimpin uh, uh, agama dan juga NGO-NGO ini untuk mewar-warkan penggunaan rakan supaya Keyboard warriors yang sesuka uh, men meningkatkan suhu uh, perbelahan ataupun isu community isu agama daripada menjadi keyboard warrior menggunakan. Rakan sebagai masyarakat yang lebih bertanggungjawab supaya kita tidak menggunakan isu perkauman ataupun agama untuk memecah belah rakyat, tetapi menggunakan satu sistem yang telah dibangunkan untuk manfaat rakyat. Dan satu lagi minta sedikit Boleh. masa yang dipertua. Orang jarang, orang jarang bawa isu perpaduan. Ia. Ya. Terima kasih. Dan kami juga harap pada masa yang akan datang sebab sistem ini baru dibangunkan pada dilancarkan pada bulan Jun ini, kita harap kita sentiasa dengar isu-isu buli dan rakan anak muda ataupun pelajar yang rasa ada seseorang kena dibuli boleh menggunakan sistem ini kerana sudah ada dia punya identiti akan dikawal ataupun ada kita ada uh, whistleblower protection dan juga mereka boleh muat naik gambar foto mereka boleh naik uh, memuat naik empat gambar foto jadi mereka boleh ambil gambar foto memuat naik dan seperti mana yang saya katakan tadi kita akan ada uh, dashboard real time jadi kita boleh uh, pick up isu itu dan uh, ianya boleh digunakan untuk membenteras segala, segala aktiviti membuli. Jadi uh, sekolah Kementerian Pendidikan juga memanfaatkan um, rakan ini dengan memperkenalkan rakan kepada pelajar-pelajar di sekolah supaya sudah ada satu sistem yang boleh membantu mereka sekiranya mereka uh, terjejas ataupun menghadapi buli. So itu adalah usaha-usaha yang diambil oleh kementerian. Sekian terima kasih. Soalan tambahan. Oh, soalan perpaduan tak banyak orang minat, Dr. Atta. Dr. Atta seorang saja.